Berita Semasa Harakah Daily. Presiden PAS Tan Sri Tuan Guru Abdul Hadi Awang yakin gelombang sokongan rakyat kepada Perikatan Nasional akan berpanjangan dalam situasi Kerajaan Pakatan Harapan Barisan Nasional yang menunjukkan ketidaktentuan. Menurut Ahli Parlimen Marang itu lagi, gelombang PRU15 baru-baru ini menyaksikan rakyat memberi dokongan kuat hingga PN menyapu bersih kerusi Parlimen di negeri Kelantan, Terengganu dan Perlis kecuali satu di Kedah. Jelasnya itu menunjukkan PN mempunyai kekuatan di mana hasil postmortem yang dibuat juga mendapati undi di DUN turut dimenangi secara keseluruhan. Ditanya mengenai pembahagian kerusi antara parti-parti komponen PN bagi PRN di enam negeri, beliau memberitahu bahawa ianya sudah 80% selesai. Tuan Guru Abdul Hadi dalam pada itu turut mengulangi kekesalannya terhadap sikap tidak menghormati semangat federalisme sebagaimana pernah dilakukan Kerajaan Persekutuan ketika PAS mentadbir Kelantan dan Terengganu dahulu. Menurutnya, tekanan khusus dalam aspek pentadbiran dan ekonomi sengaja dikenakan antaranya dengan menubuhkan Jabatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKK dan Jabatan Pembangunan Persekutuan. Jelasnya, tindakan bertujuan untuk campur tangan urusan negeri itu juga melambat-lambatkan pemberian geran kapital selain royalti dirampas dan dilanggar perjanjian sedia ada. Namun, PAS boleh bertahan kerana berjimat cermat, berintegriti dan mendapat sokongan rakyat sampai hari ini, ujarnya pada majlis yang antaranya menjelaskan mengenai Islamofobia itu. Terangnya, isu Islamofobia sengaja ditimbulkan oleh musuh-musuh Islam yang tidak senang dengan keamanan di negara ini di mana masyarakat majmuk hidup secara harmoni antara satu sama lain. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas majlis dialog tertutup bersama gerakan yang turut dihadiri Presiden Gerakan, Senator Datuk Dominic Lau pada Isnin 10 Januari 2023. Layari portal harakahdaily.net untuk berita-berita lain. Sekian, Assalamualaikum dan salam sejahtera.